saya punya orang kata apa Windows daripada Surface Go saya ke sana. Kan dah tu. So ini namanya extend mode lah. Okey. Hello semua tak kecik korang, siapa degil saya Otan. Ada orang tanya saya macam mana nak connectkan orang kata apa laptop kita bahagian kiri ni, kemudian kita nak cucuk dekat bahagian TV saya yang belah kanan ni. Okey. Alright, so basically korang kena ada this wire which is HDMI. Okay, kalau korang tengok, kena ada wire HDMI ni. Kebiasaannya laptop ada lah ataupun laptop lama kita pakai port VGA pun boleh juga. Okay. Kemudian seterusnya korang kena pergi dekat korang punya TV dan cuba cari juga korang kata apa connector untuk kita connect kita punya HDMI dekat belakang ni. Untuk TV saya ni dia dekat area sini lah. Mungkin korang tak nampak sikit but dia pergi dekat area sini, so kita kena connect pula wire satu lagi dekat kita punya TV dekat area sini. Untuk Surface Go saya, saya tidak ada orang kata apa direct HDMI, so saya kena beli orang kata apa USB-C to HDMI dongle. Kalau korang nampak kat dalam ni, okey, ni dia HDMI. So saya connect dulu USB-C hub saya ni. Lebih kurang macam ni, nampak lebih kurang macam ni. Kita akan connect HDMI satu lagi dekat area sini. Okey, bila dah masuk kemas macam tu, kita pergi kepada kita punya TV pula. So dekat belakang ni kita akan just connect sahaja kepada wire HDMI yang this one. Okay, kita dah connect dekat situ. Okay, setakat ni kalau korang tengok dekat bahagian TV saya belum lagi keluar apa-apa. Dia hanya keluar no signal sahaja. So yang ini first thing first, korang kena ada remote korang. Untuk TV korang kena cari this satu butang iaitu butang input. So kita tekan dekat situ. So kita boleh pilih mana-mana input yang ada. Saya ada PS5 juga tapi PS5 saya tak hidup. So saya assume yang this one which is HDMI 2. So saya tekan dekat situ. So sebenarnya dia pun sudah keluar dan dia technically dah connected lah. Basically kalau korang tengok dekat bahagian kanan saya, TV dia dah keluar. Dan juga bahagian kiri saya dekat kita punya laptop pun sudah keluar. Nah sekarang ni kita berada dalam mode yang kita panggil sebagai duplicate. So kalau saya orang kata apa pusing-pusingkan ni, dia macam macam pusing-pusing ni kan. So dia akan ikut lah apa yang kita buat ni kan. Okay, so let's say kalau saya nak search ke apa-apa, dia akan ikut dekat dua-dua TV saya dan juga saya punya laptop. Contohnya saya nak gunakan mode lain, contohnya extend, maksudnya dekat bahagian kiri kita which is Surface Go 2 saya ni is a different desktop. Dekat bahagian kanan saya ni adalah a different desktop. Macam ni kita nak buat. Okay, first things first, kita kena tekan Windows dan juga P. Dan korang dapati ada banyak pilihan-pilihan yang korang boleh buat. Contohnya extend. Extend ni lah yang akan boleh menyebabkan kita punya desktop kiri dan juga kanan itu boleh berlaku. So saya tekan extend dekat situ. Kemudian korang dapati yang ini dekat bahagian kiri saya ni. So kalau korang tengok saya punya mouse kat sini kan. Tapi kalau saya letak saya punya mouse ke kanan, korang dapati mouse saya dekat bahagian TV sudah berasingkan dengan yang this one. So saya bagi satu demonstration. Contoh saya buka saya punya tab yang ini dan saya buka satu lagi tab dekat sebelah sini tapi berbeza website kan. Contohnya Loyat kan. Saya buat lah. Saya type dulu loyat.net contohnya. So nampak tak? Sini Microsoft dan juga sini bahagian loyat.net. So kalau macam you guys pelikkan, kenapa cikgu luar bila drag ke kanan dia akan muncul ke kanan. Tapi kalau saya drag ke kanan, saya punya monitor muncul ke kiri. Okay. Yang ini adalah melibatkan kata apa display punya arrangement. So apa yang korang kena buat adalah kita kena tekan butang mouse kanan dekat tempat kosong sini dan korang boleh cuba cari display setting. So dekat dalam ni kalau kita tekan identify, barulah kita tahu okay, monitor saya yang laptop ni nombor 1, yang nombor 2 adalah pada TV kita bahagian kanan. So kalau kita tekan identify sekali lagi, so let's say lah problem korang lebih kurang macam ni tau, asalnya lebih kurang macam ni kan. Saya tekan apply sahaja. So kalau korang tengok now sekarang ni kalau saya hover saya punya mouse ke kanan, dah tak boleh lah. Dia macam lock. Nampak? Kan? Tapi kalau saya hover mouse saya ke bahagian kiri ke bahagian kiri, korang dapati baik, dia muncul kat bahagian kiri pula. Nampak? Dia muncul kat bahagian kiri. Sebab itulah, sebab korang kena arrange balik orang kata apa position setiap monitor ni. Maksudnya sekali lagi kita identify. So let's say lah, kita sepatutnya letak nombor 2 ni dekat sebelah kanan nombor 1, betul tak? So apa yang saya buat, saya hanyalah direct kata apa, mouse klik kiri dan hold dan letak lebih kurang something like this one. Barulah betul kan, sekali lagi kita identify. Sepatutnya nombor 2 dekat sini, bahagian kanan, betul TV saya dekat bahagian kanan saya ni. Dekat nombor 1 adalah
saya punya Surface Go, which is this one. Barulah kita apply. Ha, dah jadi elok lah. So, korang dapat tengok. Tengok. Eh, kalau korang nak lagi obvious lah, saya akan drag saya punya kata apa Windows daripada Surface Go saya ke sana. Ha, kan dah tu. Ha, so, ini namanya extend mode lah. Okay. Ha, dan juga kalau kita tekan balik Windows P tu balik, pun kita boleh pilih juga PC screen dan juga second screen. Kalau second screen, dia hanya muncul dekat saya punya TV sahaja. So, dia hanya akan muncul dekat bahagian kanan saya ini sahaja, tapi dekat bahagian kiri dia akan tutup lah. Sama juga kalau saya tekan PC screen. PC screen maksudnya Surface Go sahaja yang akan run. So, saya katakan PC screen dekat situ. So, korang dapati saya punya Surface Go sahajalah yang akan on. Terpulang kepada juga guys, korang nak yang macam mana. Sama juga kalau saya tekan PC screen. PC screen maksudnya Surface Go sahaja yang akan run. So, saya katakan PC screen dekat situ. Sama juga kalau saya tekan PC screen. PC screen maksudnya Surface Go sahaja yang akan run. So, saya katakan PC screen dekat situ. Setakat ini itu sahaja tutorial daripada video Cikgu Bulan. Apalagi kalau saya tahu berkenaan dengan video editing, video shooting itu semua. Korang boleh roger dalam ruang komen di bawah supaya saya boleh buat video upon request juga. Itu sahaja daripada saya. Saya Cikgu Bulan. Saya pergil. Saya datang.